Pelbagai inisiatif dilakukan bagi memperkasakan pelajar dalam sektor latihan teknikal dan vokasional TVET. Terbaru menawarkan kursus pertanian agro TVET di institusi yang bernaung di bawah Kementerian Pendidikan. Menterinya Dr. Mazli Malik berkata, penawaran kursus ini selaras dengan pendidikan revolusi industri 4.0, iaitu pelajar TVET dilengkapi kemahiran dan pengetahuan berkaitan penggunaan teknologi terkini. Dalam kita menggunakan teknologi, kita juga ingin pastikan supaya rakyat kita punya akhlak yang tinggi. Dan saya rasa perkara yang kita perlu highlightkan juga ialah tadi kita mengatakan bahawa TVET kita akan cuba meningkatkan penggunaan teknologi di dalam agro, dalam bidang pertanian, dan kita akan membuat menawarkan banyak lagi kursus di institusi TVET di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia, agro TVET yang berterakan teknologi, gunakan drone, gunakan artificial intelligence, IoT dan lain-lain lagi. Kerjasama turut dijalankan bersama-sama pemain industri ke arah meningkatkan kemahiran pelajar. Beliau ditemui selepas majlis perasmian kolokium pendidikan Revolusi Industri 4.0 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya.